buat baja MOL, baja sisa organik cecair. Bahan utama ialah karbohidrat, air iaitu air beras. Glukosa iaitu air gula perang. Dan sumber mikroorganisma iaitu kulit telur ataupun nasi, nasi basi. Baja ini boleh digunakan untuk menyuburkan tanaman mama saya. Kita akan gunakan botol ini untuk peram campuran kita tadi untuk 2-3 hari atau seminggu sebelum ditapis dan diambil cecairnya sahaja. Mula kita akan plastik untuk menjaga kesihatan kita. Mula-mula kita ambil balang ini, ambil tanah ni, ramas. Masukkan air beras 600 mililiter. Mililiter. Menggantikan kulit telur. Bila sudah siap ditapis, kita akan campurkan satu naskah air baja, satu nisbah air baja dan air biasa. Satu nisbah 7 air baja dan air biasa untuk disiram atau disembur pada tanaman. Nanti kita peram dulu campuran ini di tempat yang gelap.